Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor dan selamat menyertai lagi satu sesi baru bahasa Inggris kelas saya, di mana saya akan tunjukkan kamu bagaimana mengubah perkataan-perkataan tanpa mengubah erti. Maksudnya struktur semula, restructuring sentences. Maksudnya ayat itu ditulis semula tetapi tidak mengubah ertinya, dan perkataan yang digunakan itu berlainan. So kita juga boleh panggilnya sentence rephrases, rephrase, tulis semula. So ayat itu kekal artinya, tetapi perkataan yang digunakan itu kita bertukar, kita tukar perkataannya. So bahagian bahasa ini kita panggil restructuring sentences, maksudnya struktur semula ayat. So contohnya number 1, Siti has improved her diet lately. Lately maksudnya baru-baru ini. Lately bukan bermaksud lewat, bukan seperti kita cakap quick dan quickly. Quick itu cepat, quickly itu dengan cepat. Tetapi late, lewat. Lately bukan dengan lewat. Lately artinya baru-baru ini, recently. So improve maksudnya menjadi lebih baik. So sekarang saya akan tukar dan tunjuk kepada kamu bagaimana saya struktur semula ayat ini tanpa mengubah artinya. So ayat ini soalannya, Siti has improved her diet lately. Maksud improve kita tahu, improve sudah menjadi bertambah baik. Diet maksudnya pemakanan, dan lately artinya baru-baru ini. Sekarang kita mau tukar, kita mau gunakan better. Jadi better itu akan menggantikan improve. Sebab improve sebenarnya ialah to become better. So ayatnya maksudnya Siti sudah menjadi bertambah baik pemakanannya baru-baru ini. So sekarang kita tulis semula ayat ini. So Siti kita masih kekal, has kita kekal. Sekarang kita mau gunakan better, jadi kita tambah been. Been maksudnya dari dulu sampai sekarang. Selepas been kita tambah ing, eating. Bagaimana dia eating? Better. So eating better. Lately. Jadi improve her diet menjadi eating better. Kedua-dua ayat ini mempunyai erti yang sama, tetapi perkataan yang digunakan itu sudah berlainan. Yang improve ini ialah verb, kata kerja. Kita tukar ke better, yaitu adverb. Adverb ialah sifat kata. Adverb itu menggambarkan action, eating. So dia dipanggil adverb. Ayat yang kedua, my sister is 158 cm tall. So sekarang saya mau kamu tukar ke height. Maksudnya ayat ini struktur semula, rephrase the sentence tanpa mengubah artinya. So di sini tall ialah adjective dan height ialah abstract noun, nama terbitan. Jadi kita tukar adjective ke noun, abstract noun. Bagaimana? Senang. My sister tukar ke apa? Tukar ke my sister punya. Punya apostrophe s. Height maksudnya kakak punya ketinggian. Dari tinggi tukar ke ketinggian. Oke? Dari adjective tukar ke nama terbitan.
abstract noun. And then is kekal. 158 cm titik nokta. Jangan tulis tall lagi. Tall digantikan dengan height. Adjective ditukar dengan kata nama, nama terbitan. Okay? So, kakak saya 150 cm tinggi. Tukar ke ketinggian, kakak saya punya ketinggian ialah 158 cm. Okay? Faham? So, ini sangat baik ya, waktu kita ingin menulis rencana atau buat assignment, kita boleh guna kaedah ini. Ayatnya bertukar-tukar bentuknya, tetapi maksudnya masih kekal. Jadi kita tidak kelihatan seolah-olah kita gunakan ayat itu saja. Maksudnya artinya bahasa kita belum cukup ada perkembangan. Ayat kita tidak ada kemajuan, begitu saja caranya. Sebenarnya ada cara yang lain. Menyampaikan sesuatu dengan menggunakan ayat yang berlainan, tetapi maksudnya masih sama. Okay, so this is a chapter for you on restructuring sentences or sentence rephrasing, rephrases. So she has improved her diet lately. Kalau kita ubah, bukan ubah, kita struktur semula. Siti has been eating better lately. Artinya masih sama. Kita tidak tukar artinya. Kita tidak ubah sama sekali maksudnya. My sister is 158 cm tall. Sama juga dengan my sister's height is 158 cm. Artinya sama. Okay? So saya harap kamu suka lah. Kaedah mengubah ayat. Perkataannya berlainan tetapi tanpa mengubah erti yang asalnya. So ini satu taktik, satu strategi bagaimana kita kembangkan dan menaikkan taraf sendiri. Okay, waktu kita membuat penulisan. So itu sahaja. Dan sekarang saya ingin buat sedikit pengumuman. Seperti kita tahu, saya sekarang sudah sampai ke tahap pengakhiran, tahap akhir penulisan buku saya dalam dua bahasa, bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Buku ini seperti saya pernah sebut, agak lama disiapkan kerana saya menggunakan dua bahasa. Bahagian penerangan semua bahasa Inggris, bahasa Melayu, supaya senang bagi orang yang ingin memahami penggunaan grammar dalam bahasa Melayu. Dan itu atas permintaan banyak daripada subscriber dan ramai di antara subscriber pun sudah menjadi pelajar online saya. So mereka minta selagi saya boleh buat, saya buat sahajalah. Saya rela dan saya rasa ini berbaloi untuk demi subscriber dan pelajar saya. So dalam dua bahasa sekarang saya sudah tinggal 5 bab habis. Tapi saya cakap habis, artinya belum habis. Sebab belum terbit, belum boleh terbit. Sebab saya mesti memohon ISBN, saya mesti menyiapkan jawapan. Saya sediakan jawapan di belakang. So itu kena ambil masa juga, jangan main-main. Dan saya sudah pihak pencetak itu tidak ada masalah. Asal buku itu sudah dapat ISBN, jawapan saya sudah siap, terus hantar. Sebab designing, ini buku pertama. Kita lihat biru, sini biru. Tetapi buku yang kedua, di belakang sini warna ungu. So setiap tahap adalah warna yang berlainan. So atas ini semua tukar ke warna ungu. Ungu yang sungguh cantik. Apabila saya melihat, saya berasa tenang hati. Colornya sangat baik, very nice color. Dan online kelas yang baru saya akan lancarkan pada bulan November ini semua. Khusus bulan Julai
akan khusus bulan Julai reading grammar akan habis, tinggal 2 kali belajar bahagian reading and grammar, yang 2 dalam 1. Yang kelas grammar itu pada 20 hari bulan Oktober habis. Jadi bulan November saya lancarkan kelas baru. So kelas baru speaking, make sentences, listening, reading, dan grammar. Dan kelas untuk sekolah rendah, sekolah menengah, SPM, MUET, IGCSE untuk sekolah internasional, O-level English, IELTS untuk yang akan ke luar negeri ataupun di Malaysia tetapi universiti swasta seperti Taylor's University, Monash University, mereka perlu IELTS atau IMU. Mereka mau IELTS, lebih suka kalau pelajar ada IELTS atau The One Academy, itu Malaysia. Dan untuk pelajar-pelajar, sebab IELTS itu dikeluarkan, soalan dikeluarkan oleh England and Australia gabung. Jadi untuk pelajar-pelajar yang ingin ke New Zealand, Australia, United Kingdom atau negara-negara Eropah yang pernah, negara-negara yang pernah ditakluki oleh Great Britain, Commonwealth, negara-negara Commonwealth, mereka suka IELTS dan mereka mereka menetapkan bahawa pelajar-pelajar mesti mempunyai IELTS. Singapura juga. Singapura juga. So ada lagi satu kelas ini penterjemahan, di mana saya akan bantu pelajar menterjemah dari bahasa Melayu ke bahasa Inggris. Jadi kalau bahasa Melayu cakap begini, English seharusnya cakap begini. Ayat yang betul English, tapi English harian. Sebab kalau kita cakap menterjemahkan kimia, fizik, perubatan, engineering ke English, saya tidak dapat buat. Mengapa? Sebab itu pengkhususan. Pengkhususan saya bukan engineering or accounting or business. Pengkhususan saya ialah bahasa. Sebab itu harian. Tetapi business English tidak ada masalah. Okay? Business English harian, English business itu tidak ada masalah. English business. Ini okey. So jikalau kamu ingin belajar bagaimana menterjemah, kita fikir dalam bahasa Melayu. Jadi kalau English macam mana? Cakap atau tulis? Saya akan ajarlah. Dan kelas untuk bulan November kita ada kelas individu, seorang guru, seorang pelajar, pasangan, 2 orang pelajar, seorang guru, atau 3 orang, 4 orang dalam satu kumpulan. Kemudian kelas kumpulan, ada kumpulan kecil, kumpulan besar. Untuk kumpulan kecil, speaking, make sentences, tak boleh kumpulan besar. So pelajar tidak ada ruang, tidak ada peluang untuk menyampaikan. Kalau banyak pelajar, tidak ada peluang untuk bercakap. Dan saya rasa ini hilang tujuan saya membuka kelas sedemikian. So, kelas kalau saya buka untuk speaking, saya mesti mendengar pelajar speaking. Tetapi kalau ramai orang terpaksa merebut untuk bercakap. Semasa terlalu suntuk 75 minit, kelas masanya singkat sahaja, pendek sahaja. Jadi jika semua orang ingin ada peluang untuk bercakap, buat penyampaian, maka kelas itu terpaksa kecil, tak boleh besar. Kelas yang besar boleh reading, grammar, listening, yang ini semua okey, tak ada masalah. Tak ada masalah. Sebab ramai orang duduk sama-sama mendengar itu okey. Listening and make sentences tidak boleh. Saya sudah buat 2-3 kali, saya rasa tidak begitu. Saya rasa saya sendiri tidak berasa puas hati, tapi pelajar rasa happy. Of course, it's important mereka happy juga. Hanya saya sendiri rasa kalau mereka ada banyak sedikit peluang lagi biasa, lagi bagus. Dan kelas-kelas kamu, kalau kelas itu saya yang membukanya,
saya akan tentukan sukatan apa yang pelajar harus belajar. Tetapi jikalau kamu sendiri buka kelas, sendiri meminta kelas tertentu, maka kamulah yang tentukan apa kamu ingin belajar. Sebab keperluan setiap orang itu tidak sama. Kalau katakan seorang penuntut university, mungkin fokusnya bagaimana saya buat persembahan secara bercakap, presentation in front of everyone. What am I going to say? How am I going to say? Atau assignment macam mana tulis baru tepat. Bagi seorang bekerja, seorang yang bekerja, dia pasti mau tahu jikalau dipanggil dalam mesyuarat atau dalam pihak majikan bertanya dia cadangan, buat kertas kerja, mesyuarat, mencadangkan sesuatu, mungkin itu pengkhususannya. Mungkin dia ingin tahu bagaimana, sebab waktu mesyuarat masing-masing ada orang bercakap, tetapi saya duduk di sana diam saja sebab saya tidak tahu macam mana bercakap, tidak cukup kosakata. Itu masalah juga. So itu kamu boleh meminta dan saya akan membuka kelas untuk kamu. Ada juga pelajar sekolah SPM, kita tahu STPM ada bahagian lisan. Jadi pelajar ingin tahu bagaimana dia boleh menyampaikan secara bertuturan atau menulis karangan, bagaimana. So itu semua kamu boleh minta apa yang kamu ingin belajar dan saya akan membuka kelas untuk kamu. Mengikut kehendak dan keperluan kamu. Kamu boleh meminta. You can request. I'm happy to help. Dan bulan November, jadi dalam seminggu dua saya akan buka pendaftaran. Jadi WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Beritahu saya lah jikalau kamu ingin menyertai kursus dan apakah kursus yang kamu minati dan apakah kursus yang kamu minta saya buka. Beritahulah saya. Tell me your problems. I will solve for you. Dan bagi orang yang ingin membeli buku level 1, tinggal 4 buah buku. 4 more books, finish. So level 1 kalau ingin membeli, sila juga. Sekarang ada stok 4 buah buku. Sama juga. WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan di YouTube saya tidak lagi menjawab soalan di ruang komen. So ruang komen itu untuk komen sahajalah, komen yang positif, okay? Kalau ada komen yang baik, yang positif, silalah komen. Nah, soalan saya tidak lagi menjawab di ruang komen di YouTube saya. Oke, jadi selamat menonton. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan terima kasih kerana memilih channel saya, Dr. Lee's Method, Dr. Lee. Dan sebenarnya saya sedang berfikir kursus-kursus yang mempunyai sijil dari luar negeri. Contohnya New Zealand, Australia, England dan USA, Amerika Syarikat, sedang fikir dan sedang rancang. Dan saya sendiri saya ingin cuba membuka kelas sertifikat dan diploma in education, di mana sijil akan diberi oleh England, the United Kingdom. Dan jikalau dapat sijil itu nanti bolehlah membantu pemegang sijil itu untuk menjadi seorang guru. Okay, so itu training in education. Sedang fikir juga, sedang fikir. Jikalau berjaya saya akan umumkan. Okay, jadi sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video-video yang akan datang. Selamat tinggal.